Ya, Azrul Faizal di Terengganu, terima kasih. Malaysia dan Thailand setuju perbincangan agensi kedua-dua negara disegerakan demi merealisasi rancangan pembukaan sempadan darat, laut dan udara kedua-dua negara dalam tempoh terdekat. Perkara itu disampaikan dalam sidang media bersama di Bangkok. Sebelum itu, Perdana Menteri Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob diberi sambutan rasmi oleh rakan sejawatnya di Thailand, Jeneral Prayut Chan-o-cha. Pertemuan sulung kedua-dua pemimpin tertinggi itu bagi memperkukuh hubungan diplomatik Malaysia-Thailand yang memasuki tahun ke-65. Dan terdahulu, Perdana Menteri turut berkongsi berita baik itu kepada keluarga Malaysia di Thailand pada majlis perjumpaan yang diadakan di Bangkok. Saya nak umumkan ini, kita akan buka border kita tak lama lagi. Kita akan buka. Sekarang ini dalam proses untuk kita meyakinkan rakyat kita bahawa yang datang daripada luar pun tidak boleh membahayakan kepada kita kerana kita sudah ada dua vaksin dan sebagainya. Jadi kita akan bermakna yang lama tak balik itu bolehlah. Saya kepada umat Islam yang ada di sini, dan bukan saja umat Islam lah, raya ni boleh baliklah. InsyaAllah. Kira-kira 100 rakyat Malaysia yang hadir terdiri daripada para pegawai kedutaan dan pasangan, ahli kelab Malaysia Thailand, ahli Dewan Perniagaan Malaysia Thailand MTCC, pegawai tentera yang sedang menjalani kursus pertahanan dan wakil pelajar Malaysia yang menuntut di negara itu. Seramai 5,000 keluarga Malaysia dianggarkan menetap di seluruh Thailand, namun hanya 1,018 yang mendaftar secara rasmi dengan Kedutaan Besar Malaysia.